Tapi kita boleh nampak makin lama makin macam Fakri Putra. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat kembali ke Fahput YouTube channel. So dalam video kali ini saya dah ajukan soalan dekat Instagram saya, di mana saya meminta rakan-rakan Instagram saya untuk memberikan saya idea ataupun topik untuk saya ulas dalam video kali ini. Tanpa melengahkan banyak masa, kita terus ke soalan pertama daripada Bro Khai, ataupun lebih dikenali ramai Sorak Media lah punya owner. Dia tanya kepada saya, sembang Melaka sekali, dia cakap kan. So saya nak sembang pasal Melaka lah. Masa baru-baru ni saya mula tengok lah tapi kadang-kadang sejujurnya saya terlepas juga. Tapi bila saya tengok match Melaka ni, saya boleh nampak yang play import memang sangat bagus lah, saya boleh katakan. Seperti Manuel Ott, Adriano, Sonny Norde dengan defender dia Jang tu. Tapi striker dia pada saya dia just biasa-biasa je lah. Dia lebih kurang macam De Paula juga, Gomez. Tapi saya rasa main player yang menjadi orang kata duri dan daging untuk tim opponent adalah Sonny Norde lah. Dia punya dribbling, dia punya physicality, dia punya shooting, saya rasa memang banyak membantu Melaka. Melaka gegau. Player scam Arsenal. Soalan daripada painmemes.hub. Player yang scam Arsenal ni ada banyak sebenarnya, tapi yang paling recent lah, ataupun yang paling orang kata relevan untuk saya bahaskan dalam video ni, Nicolas Pepe lah. Macam mana kita boleh tengok first season dia sebenarnya okey lah. Dengan tanda harga dia tu dia tak wow, tapi dia just okey. Sebab apa? Dia menjadikan 5 gol dan 6 assist untuk Premier League lah. So kalau kita tambah 2 tu 11. Sama je macam season seterusnya. Bezanya kali ni dia score 10 tapi assist dia 1 je. So basically pada saya lah, kenapa dia boleh score sampai 10 gol adalah disebabkan absentnya Aubameyang dalam season tu. Aubameyang ada penyakit lah. Lepas je Aubameyang sign kontrak, ada banyak masalah pasal Aubameyang lah. Dan Nicolas Pepe ni pada saya untuk season ni pula memang dia kena sideline. Sebab apa? Bukayo Saka memang lebih forward ataupun memang lebih layak daripada dia. So that's why dia di bench. Dan merisaukan lah. Sebab saya ingatkan semakin lama dia akan dapat buktikan yang dia sememangnya berharga 70 juta. Tapi kita boleh nampak makin lama makin macam nak kena jual Nicolas Pepe tu. Okay, now soalan daripada Eddie bincang masalah Auba. Masalah Auba ni dia lebih kepada form punya problem lah. Macam kita tengok sebenarnya Auba untuk tempoh masa terdekat ni sebenarnya dia makin improve. Cumanya masa lawan Watford baru-baru ni memang bad day lah untuk Auba. Semua benda tak kena. Penalty dia miss, member nak score dia pergi buat offside, dia punya touch barai menyebabkan gol Saka tu offside, sedangkan dia boleh score time tu. Dan untuk menjawab juga soalan daripada Eddie ni, siapakah pengganti Auba kan? Untuk masa depan saya nampak kandidat yang dah ada dalam Arsenal sebenarnya, saya rasa Balogun. Tapi kalau nak kata new player, ada banyak rumours. Ada kata Yusuf En-Nesyri lah, Vlahovic, ada kata siapa ni, Kulusevski daripada Juve, Jovic, macam-macam rumours. Tapi kalau diberi satu pemain yang boleh saya buat pilihan, saya akan bawa masuk Kulusevski lah. Sebab saya rasa Kulusevski tu dia ada speed, dia ada dia punya finishing yang baik, tapi tak diberi peluang dekat Juve. Soalan seterusnya daripada Nas, player Arsenal yang pernah menang World Cup. Ada beberapa pemain, 2 pairing tahun 98 yang menang dengan Perancis, Vieira dengan Petit. Lepas tu kita ada Fabregas, solo player yang main untuk Spain tahun 2010. Dia main Arsenal dan dia menang World Cup. And then kita ada trio Jerman. Kita ada Mertesacker, Ozil dengan Lukas Podolski, main untuk Jerman pada tahun 2014. So itulah pemain-pemain yang pernah menang World Cup dalam Arsenal. Okey, soalan daripada Faik ni cerita pasal Arsene Wenger. Arsene Wenger ni kalau saya nak cerita banyak, saya rasa tak menarik. Sebab apa? Korang kena tengok movie baru nanti, Arsene Wenger. Trailer dia dah keluar dah. So sebagai fans Arsenal, sebagai peminat Arsene Wenger terutamanya, peminat bola sepak lah, saya rasa sepatutnya pergi tengok movie Arsene Wenger. Dan soalan daripada Asfar lagi sekali, kejatuhan Phil Jones. So sebenarnya Phil Jones ni adalah satu pemain yang dibeli dari Blackburn Rovers, pembelian Sir Alex Ferguson. Dan even Sir Alex Ferguson sendiri pernah quote yang Phil Jones ni akan jadi the best player ever dekat dalam Manchester United. Jones, you saw Jones tonight. The way he's looking, he could be our best ever player. So kalau saya lihat Phil Jones ni, dia sebenarnya dia adalah seorang pemain yang mempunyai kriteria klasik defender. Di mana kita boleh tengok cara dia bermain tu, tackle, dia do the basic job. Yang mana basic jobs ni bukanlah demand yang diutamakan di dalam bola sepak moden. Sebab di dalam bola sepak moden ni kita boleh tengok macam mana even defenders pun kena ada lorongan yang ataupun long ball yang cantik, yang berseni.
seperti pemain midfielder. Jadi dekat situ dia tak tick lah box tu. So that's why Phil Jones ni dia macam ketinggalan dan tak menjadi. Peredaran zaman tu dah membuatkan Phil Jones ni tak relevan lah, saya boleh cakap kan. And then Phil Jones ni muka dia berseni, dia fotogenik orang kata. Lepas tu dia suka buat mistake juga. And then that's why lah saya rasa Phil Jones makin lama even nak dapat jadi bench dekat MU pun susah. Sebab itulah MU pun banyak splash the cash dekat defender dia orang. Contohnya dia beli Lindelof, dia beli Eric Bailly, dia beli Harry Maguire. So that's why makin lama Phil Jones ni makin dilupakan lah. Walaupun Phil Jones dilupakan, sebenarnya dia pernah menang Premier League. Arsenal, Chelsea, MU, Liverpool, MC. Lepas tu lagi satu saya rasa West Ham kot. Soalan seterusnya daripada Ahmad Haris, top 10 jersey paling lawa untuk season 2021-2022 ni. Saya rasa top 10 tu terlalu banyak lah. So saya bagi top 3 lah. Top 3 saya tak ikut turutan juga. Baju MU away yang warna biru tu saya suka. Saya rasa cantik baju tu. Lepas tu saya rasa baju Norwich kena ada. And then baju home Liverpool kot, saya rasa cantik lah baju home Liverpool tu. Dulu saya rasa macam buruk sebab macam Roma kan. Tapi boleh tengok lama-lama sebenarnya cantik juga baju tu. Baju Arsenal tak ada. Saya rasa first kit macam Ajax, second macam simple sangat tapi cantik lah. Kalau nak banding 3 tu away Arsenal saya suka sekali lah. Yang third tu saya rasa dia macam sama je macam banana yang warna kuning dulu, cuma dia tukar warna dan dia buat pattern dia tu lagi rapat. Fadil Bruf tanya cara-cara jadi professional player kat Malaysia. So kalau tanya saya lah, dia ada beberapa cara lah. Antaranya kita boleh main wakil sekolah, wakil daerah, and then kita dah pergi ke sekolah sukan. Dan bila main sekolah sukan kita pergi ke akademi pembangunan bola sepak lah. Ataupun salah satu alternatif yang lain, kita kena aware dengan news ataupun orang kata berita-berita untuk panggilan trial bola sepak lah. Itu salah satu alternatif lain lah. Bila kita pergi trial tu, kita akan terpilih untuk menjadi pemain lah. So kena aware lah dengan benda-benda macam tu. So itu salah satu cara untuk menjadi pemain bola sepak profesional dalam Malaysia. Soalan daripada Ami Serom 2, Arteta masa kat Arsenal atau Everton lagi hebat? Arteta dekat Everton lah, jauh lebih hebat lah Arteta dekat Everton. Korang kena tengok highlight dia. Izwan06, cerita pasal past history Arsenal dengan UCL. Saya rasa soalan ni macam ada unsur perli ke, atau dia memang tak tahu yang Arsenal tak pernah menang UCL. Arsenal tak pernah menang UCL tapi nak kata competition Europe ni sebenarnya Arsenal pernah menang 2 kali. FIFA Cup Winners' Cup tahun 94 kalau tak silap saya. Dengan lagi satu tu saya tak ingat. Tapi Arsenal pernah menang lah nak cakap kat sini. And then fakta menarik untuk Arsenal dalam UCL ni, Arsenal adalah first club yang sampai ke final daripada London tahun 2006. Tapi kalah dengan Barcelona lah. Boleh dikatakan season yang paling hampir untuk Arsenal menang UCL. Okey, soalan daripada Dennis Jeb. Review performance Aaron Ramsdale. Aaron Ramsdale saya tak nak sembang fakta lah. Saya tengok based on saya punya pemerhatian sendiri lah. Aaron Ramsdale ni Aaron Ramsdale ni dia ada satu pemain goalkeeper yang mempunyai karakter. Dia sangat vocal, dia commanding, and then dia sangat tersusun lah dekat bahagian defensif tu. Dan tu saya rasa resepi rahsia menyebabkan Arsenal tanpa kalah 10 game. Saya rasa itulah resepi rahsia dia. Dan Ramsdale ni dia goalkeeper yang boleh bermain dengan kaki, yang mana kita jelas sekali tahulah Leno tak boleh buat. Dan dia lebih tenang bila nak pilih option passing yang sesuai. Tapi sebenarnya ada je dia buat mistake masa lawan Watford tu. Nasib baik King tu miss, kalau tidak merisaukan lah untuk Ramsdale. Tapi Ramsdale ni bagus lah, mental dia kuat dan dia pun bermimpi untuk menjadi goalkeeper utama untuk England. So far Ramsdale ni memang membuktikan kita salah lah tentang tanda harga dia. Soalan daripada Has Hakiri, dia bertanya dengan saya sembang pasal ubi muda Arsenal. Ubi muda Arsenal ni ada banyak, ada ramai sebenarnya. Dan saya rasa ini adalah hasil daripada Hell End Academy yang sangat baik untuk mencari ubi-ubi muda yang baru untuk Arsenal. Dan antara player yang menarik perhatian kita sekarang ni Bukayo Saka, Emma Smith Rowe, and then kita ada Balogun, Eddie Nketiah pun dulu, and now Miguel Aziz tapi sekarang tengah on loan. Dan dekat academy tu ramai lagi, Omari Hutchinson lah, and then kita ada Kit Taylor Hart. Ramai Arsenal, ramai talent muda, dan saya rasa memang bagus lah untuk masa depan Arsenal. Tapi nak kata kat sini yang menjadi orang kata bukan ubi muda lah, dah lebih kurang macam anchor untuk Arsenal sekarang ni Smith Rowe dengan Saka lah. Mana kita tahu dia season lepas lah, dia buat rekod dalam sejarah lah, second player termuda yang mempunyai assist sebanyak 5 antara satu sama lain. Tapi yang lagi banyak leading Ronaldo dengan Rooney 8. Okay, soalan daripada Zikri Zaidi, review tentang transfer yang Arsenal telah lakukan dalam sama, yang mana kita tahulah Arsenal dah beli Ramsdale, beli Tomiyasu, beli Ben White, beli siapa lagi Tavares, beli Lokonga, Odegaard, saya terlupa Odegaard. So at first saya punya
impression saya rasa ini adalah macam transfer yang apa benda ni kan, player apa kita beli ni kan, macam tak nak bersaing ke. Tapi end up transfer ni lah yang membuktikan Arsenal punya foundation ataupun base tu tengah barai. So dia orang beli player-player base ni, bukan player yang world class lah, tapi player-player yang boleh dijadikan orang kata rangka untuk menghasilkan satu badan yang lebih solid. Kudos kepada Edu dan Arteta lah kerana telah berjaya untuk membeli pemain-pemain yang sesuai dan terbukti membantu Arsenal untuk setakat ni lah. Dan antara pemain yang ditransfer masuk dalam Arsenal, saya rasa seorang je yang macam kurang sikit. Saya rasa Odegaard lah. Odegaard dia macam belum tunjuk dia punya full potential lagi. Sebabkan Lacazette dah back in first E kan, Odegaard jadi macam tak dapat peluang. Tapi hopefully in the future dia dapat tunjuk lah potensi sebenar. Dan soalan terakhir kita, Ijab Paris, Ole in atau out? Pada saya, Ole ni, saya punya feeling terhadap dia adalah sama macam feeling saya terhadap Arteta lah. Sebab apa? Masa Arteta barai, semua nak Arteta out. Macam ni sekarang ni kita tengok semua nak Arteta in kan. Saya rasa memang dunia ni kejam lah, sebab kita judge terlalu awal macam tu lah. Saya bukan macam tu. Saya kalau tengok orang tu jatuh, saya berharap dia akan bangkit. Dan Alhamdulillah Arteta bangkit. Dan mana yang kecam duduk kata Arteta out dulu tu, saya tak tahu kenapa dia dah buat muka tebal ke. Tapi dia masih ada, tiba-tiba dia Arteta in balik ke apa kan, saya pun tak tahu lah. Tapi macam kes untuk Ole ni pun saya ada feeling yang sama. Sebagai seorang peminat bola sepak, saya sejujurnya saya nak tengok dia sukses lah. Sebab dia legend dekat MU tau. So memang tak patut di treat macam tu lah. Aduh, sedih lah, mengecewakan lah. Okey, terima kasih kerana menonton dan jangan lupa tekan butang like, share dan subscribe. Berjalan-jalan di Taman Jati, bola sepak sentiasa di hati. Assalamualaikum.